Hai semua, Assalamualaikum. Kembali lagi kita di channel Mr. Tutorial. Okey, untuk video kali ini, kami ingin kongsikan cara untuk withdraw atau keluarkan duit daripada Athlon Shopee kepada akaun bank anda. Jadi, bagi sesiapa yang dah lulus permohonan loan Shopee, anda boleh ikuti step dalam video ini cara untuk keluarkan duit dari Athlon Shopee anda. Tetapi sebelum tu, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng sebagai tanda sokongan anda kepada kami. Okey, pertama sekali anda perlu buka aplikasi Shopee di telefon anda. Kemudian dekat sini anda klik pada home ini dan kemudian akan keluar paparan akaun profil Shopee anda. So, anda klik pada bahagian Athlon dekat bahagian bawah ni. Dan kemudian akan keluar paparan Athlon ini. So, dekat bahagian bawah ini, anda akan nampak jumlah loan yang telah diluluskan dan ditawarkan kepada anda dekat bahagian sini. Macam kes saya, Athlon Shopee tawarkan kepada saya loan sebanyak RM1,200 ini. Dan dekat bahagian bawah ni dah bagi tahu ada 3 langkah yang anda perlu lakukan untuk buat pengeluaran Athlon ini. Pertama, anda perlu masukkan jumlah loan yang anda nak keluarkan berserta tempoh pinjaman loan ini. Kedua, anda perlu tonton video pendek berkaitan dengan attestation. Dan yang ketiga, anda perlu sign loan agreement secara digital. Okey, so anda klik pada withdraw now ini dan kemudian akan keluar paparan loan withdraw ini. So dekat sini anda perlu masukkan jumlah berapa yang anda nak keluarkan duit daripada Athlon Shopee yang anda telah diluluskan. So macam saya hanya nak keluarkan sebanyak RM500 sahaja. Okey. Seterusnya, untuk bahagian select tenure ataupun tempoh pinjaman ini, anda boleh pilih tempoh berapa lama anda nak bayar pinjaman ini. Sama ada 3 bulan, ataupun 6 bulan, ataupun 9 bulan, ataupun 12 bulan, ataupun yang paling panjang 18 bulan. Okey? Seterusnya, untuk bahagian disbursement method ini, yang ni yang paling penting ya, sebab di bahagian ini, anda perlu setkan bank mana yang anda nak masukkan duit daripada Athlon anda kepada akaun bank anda. Okey, so anda klik di sini dan kemudian akan keluar paparan select disbursement method ini. So dekat sini anda perlu masukkan maklumat bank anda untuk tujuan duit masuk ke akaun anda. Anda klik pada add bank account ini dan kemudian akan keluar paparan add bank ini. So dekat sini anda perlu masukkan maklumat bank anda di sini. So anda perlu masukkan nombor akaun bank anda dekat bahagian sini. Lepas tu anda perlu klik pada bank name ini dan kemudian di sini anda perlu pilih bank mana yang anda nak masukkan duit pengeluaran Athlon anda. Lepas tu anda klik pada next ini dan kemudian akan kembali semula di paparan loan withdrawal ini. So lepas tu anda scroll ke bawah sikit dan dekat sini anda akan nampak Shopee akan chargekan kepada anda berkaitan dengan stamp duty dan juga attestation fee bagi loan agreement anda di sini. Okey? Dan dekat bahagian bawah ni, anda akan nampak jumlah bersih yang anda akan terima selepas di-charge dengan stamp duty dan juga attestation fee dekat bahagian sini. Lepas tu dekat bahagian bawah ni juga, anda akan nampak bahagian monthly repayment iaitu jadual pembayaran bulanan bagi Athlon Shopee anda dekat sini. So anda klik di sini dan akan keluar paparan jadual penuh bagi pembayaran bulanan loan anda. So, anda perlu bayar loan Shopee anda mengikut jadual yang telah ditetapkan dekat bahagian sini. Lepas tu, anda tutup yang ini. Okey? Lepas semua, anda dah faham, anda klik pada withdrawal now ini dan kemudian akan keluar paparan video attestation ini. So, dekat sini, dia dah bagi tahu yang anda perlu tonton video berkaitan dengan term and condition Shopee anda di sini. Okey, so anda klik pada watch video ini dan kemudian akan keluar paparan video ini. So yang ini anda perlu tonton video term and condition loan anda. Video ni tak boleh di skip ya, anda perlu tengok sampai habis. Okey, lepas dah habis tengok semua video ni, anda klik pada next ini. Dan kemudian akan keluar paparan loan agreement ini. So dekat sini anda perlu baca dan faham semua terma dan syarat perjanjian pinjaman anda di sini. Okey, lepas anda dah baca dan faham semuanya, anda perlu tik pada kotak ini sebagai tanda persetujuan anda bagi terma dan syarat pinjaman loan ini.
Okey, lepas tu anda klik pada sign contract ini dan kemudian akan keluar paparan ini. So, dekat sini macam biasa anda perlu masukkan 6 digit nombor PIN bagi Shopee anda. Lepas tu akan keluar paparan ini dengan status dekat sini bagi tahu your loan withdrawal is under review. Bermaksud permohonan anda untuk membuat pengeluaran loan masih dalam proses penilaian dan proses ini akan mengambil masa sehingga 3 hingga 5 hari bekerja. Nanti bila dah lulus, duit akan direct masuk ke akaun bank yang anda telah masukkan maklumat bank tadi. Okey, senang kan? Jadi setakat ini saja perkongsian kami untuk kali ini. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng sebagai tanda sokongan anda kepada kami. Jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum.